الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Sebelum kita mulakan sesi pada tengah hari ini, pihak majlis dengan sukacitanya menjemput tuan-tuan yang masih lagi berada di kawasan luar Komplek Pusat Islam USIM untuk turut sama berada dalam ruangan salat ini bagi sama-sama kita mendengar pengisian Tazkirah Sains Islam. Satu program yang didatangkan khusus buat julung-julung kalinya dengan kerjasama Jabatan Mufti Negeri Sembilan. Di mana pada kali yang pertama ini, Alhamdulillah, kita diberikan kesempatan untuk bersama dengan tokoh yang tidak asing lagi di bumi USIM ini, iaitulah yang berbahagia Datuk Profesor Dr. Muhammad Rizal Wahidin, Naib Chancellor USIM, yang akan menjadi pentazkirah Sains Islam yang julung-julung kali kita adakan. Dan insya Allah kita doakan mudah-mudahan program yang bermanfaat ini akan dapat terus dilangsungkan pada siri-siri yang akan datang. Tak lupakan untuk diberikan salutasinya yang awalan, Dr. Ashraf selaku pengarah Pusat Islam, yang berbahagia Profesor Dr. Adnan Muhammad Yusof, pengarah Institut Sains Islam, dan yang terutamanya yang kita sama-sama nantikan ucapan dan juga kupasan yang bakal dikongsikan dalam sesi tazkirah. Walaupun pendek, tapi kita yakin insya-Allah ianya akan memberikan satu dimensi yang baru terhadap istilah tazkirah yang sebelum daripada ini mungkin hanya melibatkan satu juzuk daripada kehidupan beragama kita yang dilihat daripada konteks naklinya semata-mata. Tetapi pada tengah hari ini insya-Allah kita akan cuba untuk bawakan bagaimanakah falsafah yang telah berlangsung sekian lama di bumi USIM ini, iaitu pengintegrasian nakli dan juga akli, dapat kita tampilkan dengan apa yang bakal dikongsikan oleh yang berbahagia Profesor Datuk dalam tajuk yang beliau datangkan kepada kita pada tengah hari ini, iaitulah sinar cahaya kegelapan, satu tajuk yang berkaitan sangat-sangat dengan bidang tujahan beliau. Profesor Datuk Doktor adalah daripada bidang sains fizik, berkelulusan daripada University of Manchester, daripada peringkat degree-nya sampailah kepada peringkat Doktor Falsafah. Dan yang menariknya, daripada biodata yang saya bacakan, beliau juga turut memiliki diploma pengajian Islam daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Tengah hari ini insya-Allah apa yang beliau cuba bawakan daripada perspektif sains, bagaimanakah cahaya itu didatangkan daripada kegelapan yang ada kaitan daripada sudut perspektif perbincangan Islamik itu sendiri. Bila mana beliau telah kongsikan sebelum daripada kami memulakan sesi ini, beliau katakan dalam dunia Islam, apa yang kita didatangkan daripada kefahaman kita, dunia yang kita hidup ini bukanlah semata-mata dunia yang dihuni oleh makhluk-makhluk yang dapat dilihat dengan mata. Maksud saya, macam kita, tumbuh-tumbuhan, haiwan-haiwan dan sebagainya. Tetapi dalam masa yang sama juga, kita juga dapat menyaksikan di sana adanya unsur yang lain yang dikhabarkan kepada kita, tidak dilihat dengan mata, tetapi kewujudannya itu ada, sesuatu yang disebutkan istilahnya sebagai perkara-perkara ghaib. Bagi mereka yang telah beriman, ini bukan isu yang besar. Tetapi daripada sudut mereka yang belum mencapai tahap keimanan terhadap perkara yang ghaib ini, kadangkala persoalan untuk pembuktian bagaimana perkara yang tidak terlihat itu sememangnya wujud, inilah yang insya Allah akan didatangkan kupasannya dalam tazkirah Sains Islam tengah hari ini untuk sama-sama kita hayati dalam tempoh sekitar 10 hingga 15 minit. Berikan perhatian yang sebaiknya, di situlah insya Allah kita akan dapat melihat keindahan agama yang disulam dengan sains empirical, memberikan keimanan yang lebih jitu, padu insya-Allah. Tanpa melengahkan masa, pihak majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin,
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد pada Ustaz Samsul yang saya hormati dan kasihi, pada Ustaz Dr. Ashraf, rakan-rakan JKPU, tuan-tuan, puan-puan yang ada di rumah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah SWT memberkati kita, meridai kita, sentiasa di bawah peliharaan Allah SWT. Kerana kita hidup ni tiada lain, lainkan untuk mendapatkan keredaan dan kita merapatkan diri kita dengan pencipta kita Allah SWT. Dia dalam sesi ini kita tak boleh cerita banyak fakta sangat sebab itu dinamakan tazkirah. Saya hanya mungkin ada satu dua benda saja yang saya nak kongsikan yang kita berkesempatan, iaitu kalau kita bayangkan 1400 tahun yang lalu, ya, ayat-ayat suci Al-Quran ini daripada sirah dan juga sunnah hadis Rasulullah SAW, ianya kalau orang putih cakap evergreen, kelestarian tu, ya, maknanya dia boleh difahami daripada 1400 tahun dahulu, sekarang sampai hari kiamat. Jadi, bila kita ceritakan tentang keimanan dan kekufuran itu, lazimnya dikaitkan dengan nur dengan kegelapan, zulumat. Iaitu ada cahaya dan ada kegelapan. Dan bila kita menceritakan tentang cahaya dan kegelapan ni, seperti yang kita katakan tadi, dikaitkan dengan konsep keimanan dan kekufuran juga. Dan satu yang tak boleh kita lari ialah dari konsep rukun iman itu sendiri. Kalau perkara yang kita katakan seperti Ustaz Samsul sebut lebih awal, iaitu berkaitan dengan perkara-perkara yang ghaib, benda-benda yang kita tak boleh nampak. Sebab apa yang Allah SWT bagi kita nampak, kalau kita belajar sains, adalah gelombang elektromagnetik yang dalam satu spektrum yang sikit saja. Narrow spectrum of the electromagnetic field. Selain daripada itu, kita boleh minta bantuan daripada peranti. Mikroskop lah kalau kita nak lihat benda-benda yang kecil. Teleskop lah kalau benda nak lihat benda yang besar. Tapi itu pun tak menjamin semua boleh nampak. Sebab ada benda yang tak boleh nampak. Walaupun menggunakan teleskop, menggunakan mikroskop umpamanya. Inilah dia kerahsiaan dan keagungan Allah SWT. Seperti yang dijanjikan, ianya akan sentiasa evergreen sampai hari kiamat. Penemuan-penemuan saintifik yang baru yang akan meyakinkan kita semua tentang kewujudan Allah SWT. Saudara-saudari, tuan-tuan, puan-puan, kita selalu dikaitkan dengan nombor kosong. Zero. Sifar. Zero. Maksudnya kosong. Tak ada apa-apa. Nothing. Orang putih cakap vacuum. Ruang kosong. Sebenarnya adakah ruang kosong ni satu takrifan yang betul-betul abstrak ataupun ianya tak ada kaitan dengan realiti? Nombor kosong atau nombor sifar ni memang sesuai dikaitkan dengan nombor angka matematik. Kita kalau tak ada kosong memang susah. Sampai teknologi sekarang pun semua pakai kosong, satu, kosong, satu, digital. Tak ada kosong, susah nak pakai kita punya telefon bimbit dan sebagainya. Tetapi pada hakikatnya dan pada realitinya, bila kita merujuk kepada apa yang kita katakan ruang kosong itu, keliling kita sekarang ni, kita dikelilingi oleh gelombang elektromagnetik. Nampak tak? Nampak tak gelombang elektromagnetik yang sekeliling kita ni sekarang? Tak nampak. Tapi pada zaman Nabi dahulu, menceritakan tentang kewujudan Allah SWT
dengan membandingkan manifestasi angin. Nampak angin? Tak nampak angin. Tapi nampak dahan tu bergerak. Maknanya angin tu ada. Sekarang ni kita tahu gelombang elektromagnetik tu ada. Sebab kita diberi akal oleh Allah SWT. Gelombang elektromagnetik itu telah menyebabkan kita boleh manfaatkan teknologi. Handphone, mobile phone kita, wifi. Ya, itu semua. Saya tengah cakap ni, mana dia wire? Dia wireless. Dan gelombang tu bergerak. Jadi, bila kita menceritakan tentang kosong ni, ruang kosong, sebenarnya ianya bukan kosong. Ahli saintis, selalunya ahli saintis ni, dekat mana kita akan jumpa mereka? Negara Barat. Sebab fulus banyak. Duit banyak, perlengkapan yang mahal boleh beli. Dan ekosistem inovasi penyelidikan mantap di negara-negara Barat ni. Jadi pada tahun lepas, Ustaz, tahun lepas, sekumpulan penyelidik di MIT Amerika telah membuktikan bahawa ruang kosong yang kita kata kosong itu mampu menggerakkan cermin seberat 40 kilogram. Daripada kosong, macam mana boleh menggerakkan cermin yang seberat 4 kilogram? 40 kilogram bukan satu, dua untuk eksperimen mereka. Dan apa gunanya eksperimen mereka ini? Dan saudara-saudari yang ikuti perkembangan sains, berapa tahun lepas mereka telah berjaya menemui gelombang gravity, gravitational wave. Sangat halus dan sensitif. Memerlukan peranti untuk mendapat mengesan benda-benda yang kecil ni. Jadi, kalau kita fikirkan macam mana sesuatu yang kita katakan kosong tu boleh menggerakkan benda yang berat macam 4 kilogram ini, itu menunjukkan bahawa wujud di sana suatu kuasa pada kita mudah, iaitu Allah SWT. Ya, untuk berikan perbandingan pada kurun abad ini, dulu cerita pasal angin, sekarang cerita tentang gelombang elektromagnetik. Gelombang elektromagnetik ini, kalau mengikut kajian sains, dalam ruang yang kosong itu, Allah telah memberitahu pada kita, setiap sesuatu itu dicipta secara berpasangan. Bukan saja daripada manusia, jantina lelaki dan wanita, tetapi juga di sana ada zarah-zarah. Kalau kita belajar elektron, dia ada opposite, positron. Elektron negatif, positron positif. Tiba-tiba daripada dalam kekosongan tu dia keluar. Daripada kosong, dia cantum balik. Keluar, cantum balik. Nah, ini bukan saya reka. Bukti-bukti saintifik telah menunjukkan. Tetapi yang lebih menarik di sini ialah, seperti dijadikan oleh Allah SWT, ianya dicipta secara berpasangan. Selalunya, 4,400 tahun dahulu, Allah menceritakan dan mereka boleh faham. Iaitu tanah yang kontang, kering, kontang, bila dihujani, akan hidup kehidupan. Kemudian akan mati. Begitu juga di sini, dalam zarah yang digunakan oleh Allah SWT, Al-Quran juga, perkataan zarah, zarah-zarah ni pun keluar. The virtual particles, ya, tiba-tiba dia keluar daripada ruang kosong dan dia mencantum. Dan saintis sekarang ini telah mampu, sebelum dia cantum balik, dia keluar, dia tangkap. Tangkap zarah tu dan digunakan untuk computational power. Buat computation. Daripada kegelapan, ada cahaya. Sometimes dia keluar dalam bentuk zarah. Kadang-kadang dia keluar dalam bentuk foton, cahaya. Tapi dia keluar secara berpasangan. Dan ini menunjukkan dari kegelapan itu, ada cahaya. Dan ahli saintis pun sekarang dah tahu macam mana nak tangkap dan gunakan ini sebagai satu daripada
pemprosesan data dan maklumat. Tadi mesej yang saya nak sampaikan ke sini, tugas saya ialah nak memberikan pembuktian saintifik bahawa penemuan-penemuan terkini dia tidak bercanggah dengan apa yang kita faham 1400 tahun yang lepas, malah memantapkan lagi kita punya keyakinan tentang kebesaran dan penciptaan Allah SWT. Sila Ustaz. Alhamdulillah, walaupun dalam tempoh yang sekejap, dengan bahasa yang mungkin kali pertama kita mendengarnya, contohnya berkenaan tentang gelombang elektromagnetik dan penemuan yang terbaru berkenaan tentang gelombang graviti, satu teori yang dipegang oleh mereka yang berada dalam quantum optik, teori HF, berkenaan tentang bagaimanakah nak diukur berkenaan tentang quantum optik ini, satu perkara yang kita baca, yang kita pernah dengar, tetapi hari ini Alhamdulillah dalam bentuk tazkirah sains Islam, kita mendengarnya daripada pakar, dan yang lebih istimewanya, apa yang ditemui daripada bidang sains ini, ia bukan tujuan untuk membutakan kita daripada hakikatnya yang sebenar, iaitulah mengenalkan kita kepada penciptanya yang teragung, yang terhebat, iaitulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah matlamat daripada tazkirah sains Islam yang Alhamdulillah telah diusahakan dengan kerjasama daripada pihak Pusat Islam USIM, daripada Institut Sains Islam USIM, dan dengan sokongan Jabatan Mufti, dalam erti kata program ini Alhamdulillah telah pun mendapat perkenan untuk dilangsungkan di bumi ini. Ibaratnya kata Prof sebentar tadi, program ini telah pun mendapat tauliah khas daripada Jabatan Mufti Negeri Sembilan demi untuk manfaat warga USIM secara khususnya dan semua para tetamu Allah yang sudi untuk sama-sama kita mendirikan salat Jumaat bersama-sama, tetapi diberikan pengisian yang menggabungkan Al-Quran dan juga hadis Nabi dan apa yang dapat kita terjemahkan daripada ilmu semasa menerusinya, dan disitulah insya-Allah seluruh yang hadir salat Jumaat pada tengah hari ini akan memperolehi manfaat dunia dan juga manfaat akhirat. Dalam sedikit masa lagi insya-Allah akan hadirnya waktu Jumaat. Mungkin dalam beberapa second yang ada ni, dalam beberapa minit yang ada, mungkin ada sepatah dua kata daripada Prof sendiri berkenaan tentang hasrat pada tazkirah Sains Islam yang bakal dilangsungkan seterusnya insya-Allah. Silakan Prof. Terima kasih Ustaz Syamsul. Sebenarnya kalau kita fikir-fikirkan dan juga kita melihat mentadabur Al-Quran itu sendiri, sentiasa kita disarankan untuk melihat dalam diri kita dan juga di sekitaran kita supaya kita mendekatkan diri, mengiktiraf Allah SWT. Jadi dengan itu, cuba kita bayangkan kalau konsep sifar ataupun kosong ini kalau telah dibuktikan dengan saintifik punya penemuan, maka tidak ada lain melainkan Allah SWT saja, ya, yang bermulanya di situ dan akhirnya di situlah Allah SWT. Tidak ada kekosongan yang dimaksudkan yang kita nyatakan tadi. Semuanya datang daripada Allah SWT. Gelombang elektromagnetik yang kita ceritakan tadi datang daripada Allah SWT. Cumanya kita, sebahagian daripada gelombang elektromagnetik itu kita manfaatkan, ya, seperti yang kita gunakan teknologi hari ini. Ikhwat akhwat, saya menyuruh kepada kita semua termasuk diri kita lah, iaitu kita membawa minda kita kepada satu tahap yang lebih tinggi, iaitu kita melihat kepada perkembangan-perkembangan semasa supaya dapat kita gabungkan apa yang kita katakan sebagai DNA USIM, mengintegrasi ilmu nakli dan ilmu akli, sebab di situlah tak ada lagi institusi yang benar-benar yang akan memperjuangkan ini, mengembalikan kegembiraan Islam khususnya di Malaysia ni, melainkan kita lah. Ya, saya bisa menyerulah dan berdoa pada Allah SWT, teruslah kita menimba ilmu dan kita melihat kepada bagaimana kita boleh menyumbang kepada pembangunan ilmu yang baru. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah, inilah khulasah yang telah diberikan oleh yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Reza bin Wahidin atas apa yang telah dimulakan siri yang pertama tazkirah Sains Islam ini,
Dan bagi pihak kita, alhamdulillah kita berbesar hati untuk mendengar pengisian yang begitu memberikan kesan daripada sudut dunia yang kita dapat melihatnya, dan daripada perspektif agama itu sendiri. Mudah-mudahan ianya dapat merancakkan lagi iman yang berada dalam diri kita terhadap kebenaran agama yang telah dibawakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penutup untuk tengah hari ini sebagai sumbang saran, idea yang berikutnya untuk makluman semua, kalimah cahaya yang terkandung dalam Al-Quran ianya berjumlah 27 kalimah dalam bentuk yang pelbagai, maksudnya dalam bentuk imbuhan yang pelbagai, kedapatan dalam 22 ayat pada kalimah An-Nur, 27 kalimah dalam 22 ayat, ditambah dengan kalimah Bau pada 6 ayat, ditambah pada 6 kalimah. Maksudnya 27 campur dengan 6 berjumlah 33 kalimah yang melibatkan kalimah cahaya, dan setiap daripada situ memerlukan kepada tadabbur. Alhamdulillah hari ini Profesor telah membawakan satu daripada perspektif-perspektif cahaya daripada perspektif Al-Quran, dan insyaAllah kita menanti pentazkirah-pentazkirah yang berikutnya untuk membentangkan lagi 32 perspektif yang lain insyaAllah. Saya kira cukup untuk sesi tazkirah pada tengah hari ini. Baik, pihak majlis, saya selaku moderator mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak berbelah bahagi kepada yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Rizal Wahidin, Naib Chancellor Universiti Sains Islam Malaysia. Tak dilupakan kepada yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Adnan bin Muhammad Yusof, Pengarah Institut Sains Islam, dan yang berbahagia Dr. Ashraf selaku Pengarah kepada Pusat Islam USIM, serta seluruh warga yang hadir bersama-sama mengimarahkan salat Jumaat pada tengah hari ini. Mudah-mudahan kita dipayungi dengan rahmat daripada Allah, ditambahkan hidayah selepas hidayah daripadanya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.